Mimalen atau nama panjangnya, Malaysia in Miniature Land, terkenal dengan replika dinosaur berskala besar yang dikelilingi oleh hutan hujan tropika. Pada 1971, pintu Mimalen dibuka kepada umum. Ia adalah taman tema pertama di Malaysia. Terletak di Gombak, Selangor, taman tema ini juga mempunyai tasik untuk aktiviti perahu dan memancing. Satu kejadian malang yang tak dapat dilupakan adalah sebuah kemalangan di kawasan papan luncur air gergasi Mimalen pada tahun 1993 telah menyebabkan kematian seseorang yaitu warga negara Singapura. Mimalen menutup kawasan tersebut sementara waktu untuk kerja pembaikian. Namun tragedi yang sama berulang pada tahun 1994 di mana kolam renang yang sama berlaku kerusakan dan dimasuki air lumpur akibat tanah runtuh. Akhirnya, Mimalen ditutup lagi bagi membaiki kawasan tersebut. Tapak terpencil Mimalen telah dibiar terbengkalai begitu saja dan tidak berpenghuni sejak penutupannya pada 1994. Namun hari ini, ramai orang pergi ke tapak Mimalen atas rasa ingin tahu, terutamanya apabila terdapat desas-desus yang mengatakan bahwa tempat itu penuh misteri dan berpenunggu. Mimalen kini populer sebagai salah satu tempat paling mistik di negara ini. Sementara itu, ada juga orang yang sengaja pergi ke sana untuk aktiviti rekreasi, kadang-kadang singgah sebentar untuk berjalan di sekitar kawasan itu walaupun mereka mungkin ditangkap karena menceroboh tanah hak milik pribadi. Kisah kelibat manusia tanpa kepala dan suara-suara menakutkan di Mimalen sering menjadi bualan orang ramai. Nasir yang tinggal di Gombak berkata, Mimalen bukannya ditutup karena kemalangan maut maupun bencana tanah lumpur memasuki kolam renang, sebaliknya pihak pengurusan merancang melakukan pembangunan semula yang akhirnya tidak berjaya. Beliau berkata, berita kawasan itu berhantu bukanlah sesuatu yang pelik memandangkan taman itu sudah lama terbiar dan dikelilingi hutan. Cerita hantu, jangankan sekarang sejak saya kerja lagi ada, sebabnya ia dikelilingi hutan. Seorang lagi bekas kaki tangan Mimalen, Terence Francis Gigon, 69, berkata sepanjang bekerja di sana lebih 20 tahun, beliau tidak pernah mendengar sebarang cerita hantu. Tak mungkinlah ada hantu. Sejak ia mulai dibina pada 1969, saya pernah berjalan seorang tetapi tak pernah pula nampak hantu. Oleh kerana saya dalam jabatan pembinaan, saya kerap bermalam di situ, jelasnya. Malah, Terence percaya berita itu sekadar kabar angin sahaja. Terdapat juga kisah bahwa cerita sebenar Mimalen ditutup bukan seperti apa yang tersebar. Menurut bekas staf Mimalen, lain pula ceritanya. Katanya Mimalen ditutup kerana untuk memberi laluan kepada proyek padang golf dan kondominium tetapi proyek itu juga tidak berjaya, membuatkan tapak Mimalen terus terbengkalai seperti sekarang. Katanya lagi, warga Singapura itu tidak mati seperti yang diperkatakan umum. Dia hanya mendapat kecederaan serius dan tidak menyebabkan kematian. Tetapi cerita ini tidak pernah pula diwawarkan kepada umum. Kenapa ya? Tidak lengkap jika tidak menaiki kereta air atau kayak di tasik di Mimalen ini. Tasik yang dibuat oleh manusia ini, airnya tetap tenang, setenang hati manusia yang mengunjungi tempat ini. Kini Mimalen bukan lagi merupakan tempat rekreasi, tetapi telah menjadi tempat pemburu cerita hantu. Ramai YouTuber telah ke sini untuk mengambil footage-footage untuk channel mereka. Pelbagai-bagai cerita dari mereka kongsikan di channel mereka untuk santapan followernya.
Kita dekat Mima Land. We are literally dekat entrance dia right now. I swear to God, this place is real. Tapi cuma kita tak boleh masuk dalam. Alright. Just now ada, aku rasa macam owner ke apa kan. Dia naik dia punya motor, lepas tu dia buka bag mangga, dia ada kunci tu. So dia naik motor dia, lepas tu dia belah. Ni dah ada truk lah Rasa memang tak nak sini. Kita nak lalu sini. Oh yelah, kita naik sini dulu. Pada lawatan pertama, kami dapati ada penjaga keselamatan dan beberapa ekor anjing. Tetapi kali ini mereka tidak kelihatan. Strawberry. Okey, kita akan cuba masuk melalui jalan ini. Jom. Come, give me that. Okey, kita masuk daripada arah tepi. Dan kita harap tidak akan ada anjing-anjing. Actually, Terdapat juga berita yang mengatakan bahwa beberapa pihak termasuk agensi kerajaan telah menyeret Mimalen ke mahkamah atas beberapa dakwaan kesalahan, antaranya kelemahan dalam kawalan keselamatan, serta menjadi puncak kepada beberapa masalah. Sepanjang perbicaraan, pihak mahkamah telah menghalang Mimalen daripada beroperasi. Mimalen akhirnya terpaksa menutup terus pintunya buat selama-lamanya pada 1994. Mimalen juga dahulu pernah menjadi pilihan lokasi untuk penggambaran film-film di Malaysia. Antara film yang direkam di Mimalen ialah Pria Film Tamil 1978, Tuan Besar 1980, Mekanik 1983, Gila-Gila Remaja 1986, Tempo 88 1987. Dendang Perantau, 1979. Suara Kekasih, 1986. Sniper, 2014. Bye. Bye. Besok jangan lupa, Himalayan. Walaupun telah lama Mimalen tidak beroperasi, namun Mimalen tetap mempunyai halaman Facebooknya sendiri. Anda boleh lawati laman Facebook Mimalen di alamat ini.
Mimalen tetap menjadi satu kesan sejarah di negara ini. Karena ia merupakan satu taman tema yang pertama di Malaysia dan antara yang terkenal di Asia ketika itu. Perlu adanya satu penjagaan untuk kesan sejarah negara ini. Jikalau tidak, ia akan terus hilang di telan zaman. Sekian dahulu, ini yang dapat saya paparkan untuk channel saya ini. Jika Anda suka dengan konten yang saya buat ini, tekanlah like. Dan sebarang pertanyaan atau cadangan, Anda tulislah di ruangan komen di bawah. Jangan lupa subscribe channel saya ini. Langganlah Agen Muldir Channel, untuk lebih banyak konten fakta dan misteri. Channel ini akan mengupas mengenai cerita-cerita pelik, misteri dan lain-lain lagi. Sehingga berjumpa lagi di konten yang lain. Assalamualaikum dan jumpa lagi.